siya dah bagi tahu ai tentang hal yang you nak resign. Tapi kalau ikut hati ai, ai memang tak nak you resign lah. You have blend in so well with the cafe, dengan Naida and Daniel. Memang susah nak cari staff macam awak lagi. Melissa akan kerja dengan saya. Melissa akan kerja dengan Tuan Syak? Melissa akan jadi pembantu rumah saya. Saya baru saja beli rumah. So I need someone like her to take care of my house. Pembantu rumah? Ya. Yeah. Betul, saya akan kerja dengan Tuan Syak sebagai pembantu rumah. Buat apa tu? Buat apa? Tak buat apa, saya cuma tengah menikmati keindahan tempat ni. Menikmati keindahan all this? Iya. Petang ni awak tunggu sini. Saya datang ambil awak. Tak apa tuan, sebab saya boleh balik sendiri. Lepas tu Naida dengan Diana dah cakap dah yang dia nak makan sekali. Nak belanja. Farewell, kata dia. Farewell? Ada saya izinkan?